सले मिकुमले एङा फोन मासुन याकन छु मुन से एनी खना मानम हुन्छ आरा तिङमो सुन छक सोला सुन सकान पिकाउ तर ब भिडियो ला जन कारै न दौ एङे नङा थंगा माजोन phải là sọc bám không để có mầm nữa sao bạn nào không muốn đi vô màn này là kia đi vô bị sống sao làm chạm mềm phát kia rồi đi vô chơi để mặn chanh rồi còn thôi là bị sống ra sao giờ tao mới được cái gì mà xe thượng nguyên cho con xuống đây đi vô buồn đi đợt là thế buồn đi đợt là đặc và hai đứa kia mình cũng mặn chưa ha em là masum giờ là mình cũng ini cak gebong ah, untuk bayar contohnya. Dikit mana ya kau deh. Naya kena kau mangzoi. Jar dun dun kita tak juga he, amko masum nih ni lah he. Tak usah ingat ni bu ya. Ada kata ini, bisanya dona ingat ada kata ini. Ni bu ya. Jangan macam cak gebong kau. Dia pernah belong yang singa burung apa? Jangan dia ambik gemak naya, bercuma dok ambik gudeh matang cengah ha. Mana ikan? Wah, mana cakap tu beri nangian tak apa? Tak apa, burung tu mungkin langsung burung dia tak lama. Mungkin sih ini lama. Kasih kami, hari kasih tu saja. Tak apa, ini bapa dah nak. Alamak, fajar sudah sampai orang arah. Kong, kong, layo. Ayah ngasih spa, ayah ngasih spa. 200 rupiah dega. Alright. Hey, apa sih lu? Am susah kerap tu, apa tu minyak sistem kari kiri ke jaga sosok tu? Cepat cepat cepat. Ya, apa tu punya pecah kan minyak sih? Acha acha. Orang boleh lagi, apa tu samping meja, apa tu minyak? Cepat pikir kat. Ini, ek minyak minyak masuk. Ini tu. Arey, ini tu. Pakar ni ke satu galgi ya? Jangan kesal macam macam. Tak boleh main kan mah? Kesal di cungsa bang nanti. Ni gimana ngam? Ia bisong ni gua mah gua nak orang tanah ni kau deh. Eh pasti macam gua marah. Abis orang orang tanah macam ni kau. Anik cah ke bisong ada cerdas sokong sana. Sanjaya pun kena cahaya. Di jalur keluar tak kau mera. Tak berang jawa hang ayah kau. Tuna ngai nah. Ada cah kepong jangan betong aja. Ni gua mau pasar ni kau. Ni gua mau rajuli yang kena kau bah. Amo manjoba, beri thali berchat thali gentar dah. Oh, finally ni bomot ping, ha menol supa. Tahu kami kasih main agen minggu macam mana? Tahu pedal yang ni bo, pedal yang ah salba dengan yang hai nanti. Kami minggu macam supa yang hai finally pernah ni bo yang minggu macam supa. Yang minggu macam mana? Mula kurang potong ah. Kena kong kene. Kena kelinci tak. Ini sudah siap. Oh, minggu ni buka. Apa lagi minggu buka? Ia apa tengah? Ia apa tengah? Kalau kau ngeri? Kaju baru? Baru. Kena ro? Kena tu lah. Aikeno? Aikeno? Dekah, apa yang lapar wahai kena tiga? Siap. Oh, siap. Ngah ong casa. Mana? Airon. Lebih yang mana? Tut tercer tersiang terlemburum. Kau siapa? Ani. Ani bu, ni bu baca. Anak ros bang butong ah. Kita mana? 50 juta em ros. Hai, 1 juta itu bete. Taxi mana tak kai? Taxi apa bang? Taxi mana gen? Aku sih ini nama. Kenza. Kenza ni. Si perempuan kata apa? Apa tu seni dia? Ah, cincin ni. Gua mau paksa. Cikir nak orang telefon. Cikir nak sama mana pada? Cikir nak genduk. Baik. Dia nak. Boleh. Ekstra deh. Nah, maksud dia ekstra deh kan? Some say, yeah,
Chicken lega, hai chuna. Aaj kitna tarikh hai? 8 tarikh hai. Aro kya din hai sir? Aaj 8 tarikh na. Aro mona hai aro 8 din. Na? Kitne agos? Aro 7 din. Aro 7 din hai sir. Jadi bro pengrong, ani chicken aro masum hai dekha. Kya kama sab nok? Na to masum jala kadi kapa na. Mmm.